Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, bantuan sehingga RM350 untuk seisi keluarga daripada JKM. Perkhidmatan bantuan kewangan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM disediakan kepada kumpulan sasar yang memerlukan supaya dapat meneruskan kelangsungan hidup dengan sempurna. Selain bantuan seperti untuk orang kurang upaya, warga emas, bantuan kanak-kanak dan pelbagai lagi yang disediakan, pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat juga ada menyediakan satu lagi bantuan yang boleh dimohon, yaitu bantuan Am Persekutuan BA. Ikuti perkongsian di bawah mengenai bantuan Am Persekutuan beserta cara untuk membuat permohonan. Bantuan Am Persekutuan disediakan bertujuan untuk menampung perbelanjaan harian klien atau keluarga dengan pemberian bantuan keuangan sebanyak RM100 sehingga maksimum RM350 sebulan untuk sekeluarga. Kadar bantuan, bagi kadar bayaran bantuan Am Persekutuan ini, penerima akan mendapat sebanyak RM100 sehingga RM350 maksimum. Bagi syarat kelayakan bantuan Am ini, beberapa syarat kelayakan yang telah ditetapkan dalam setiap permohonan bantuan Am Persekutuan ini, antaranya yang pertama warga negara Malaysia, yang kedua pemohon adalah golongan yang memerlukan dan keluarga miskin yang tidak diliputi di bawah jenis bantuan lain. Untuk cara memohon dan berita penuh, Anda boleh klik di pautan yang saya kongsikan di description di bawah video ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.